اللهم صل على محمد صلى الله اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذكرنا ومولانا محمد الخليفة الثانية بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أمير المؤمنين سيدنا عمر الخطاب رضي الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Allahumma ikhlas, tadi beriном perhatian, terima kasih kepada kata ataikan stopah itu. Allahumma ikhlas, kat р بهاتنا وِلَيْهِ وَأَجَبِهُمْ Pokor salam ulaikum. <applause> بسم الله الرحمن الرحيم <applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <تصفيق> <تصفيق> الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين amma بعد ashabul kiram tuan-tuan imam tuan-tuan bilal pengerusi dan seluruh ahli jawatan kuasa surau muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah ta'ala kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dengan keizinannya kita dapat sama-sama dipertemukan pada malam ini hari yang ketujuh pada malam yang kelapan di dalam bulan Ramadan al mubarak pada tahun ini Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat kebaikan Rahmat, keampunan Allah Subhanahu wa ta'ala InsyaAllah Muslimin dan muslimat <tuh> Saya nak bacakan sepotong di antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana kalau kita tengok dalam hadis ini ianya sesuatu yang agak menarik dan agak luar biasa. Yang mana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adanya beberapa golongan manusia Di atas muka bumi ini Yang sedang dirindui oleh syurga Allah Biasanya kita yang rindu syurga Manusia yang teringin Yang gairah nak masuk ke dalam syurga Allah tetapi dalam hadis ini Nabi cerita ada beberapa golongan yang sedang diintai-intai oleh syurga. Yang dirindui oleh syurga Allah. Dan mudah-mudahan saya tuan-tuan ibu-ibu juga kita termasuk dalam beberapa list senarai-senarai manusia yang dirindui oleh syurga. Hadis ini diceritakan oleh Ibnu Abbas Sepupu Nabi yang mulia Di mana Nabi SAW menyebut Ada empat golongan kata Nabi Yang syurga merindui Saya sebut satu persatu dulu Kemudian kita akan huraikan sedikit yang pertama kata nabi adalah ahlul Quran. Orang yang rajin baca Quran yang dekat dengan Quran. Yang kedua kata nabi orang yang menjaga lisan. Yang jaga mulut. Yang ketiga orang yang rajin dan suka memberi orang yang lapar makan Atau dalam istilah dia Suka belanja orang makan Yang keempat Yang dirindui oleh syurga adalah Orang yang rajin berpuasa Baik Empat benda tadi Empat sifat tadi Nombor satu Geng Quran Nombor dua, jaga mulut Nombor tiga, belanja orang makan Nombor empat, puasa Kalau kita perhati yang ni elok Empat golongan ini sebenarnya wujud Dan terkumpul di dalam bulan Ramadan Empat golongan ni ada dalam bulan Ramadan sekarang Jadi mudah-mudahan kita masuk dalam golongan-golongan ini yang pertama Ahlul Quran Orang yang rajin membaca Al-Quran Sebab itu dalam Ramadan Tuan-tuan ibu ibu sekalian automatic manusia akan baca Quran Tak payah suruh beria sangat Kan? Otomatik masuk Ramadan Manusia akan cari Quran sebab Ramadan juga adalah syahrul Quran. Bulan Al-Quran yang Allah turunkan wahyu pertama pada 17 Ramadan. Jadi dari segi Quran ini, pertama kita kena belajar lah ilmu tajwid lah untuk mengaji Quran. Yang kedua, kita kena baca Quran. Hebatnya mukjizat Al-Quran ini. Tuan-tuan baca faham. Dapat pahala. Baca tapi tak faham. Pahala juga. Baca betul bacaan dia, pahala. Baca tapi salah, pahala. Baca lancar, pahala. Baca merangkak pun pahala. Apa saja terkait dengan Quran itulah yang paling hebat dalam dunia. Kita ambil contoh. Yang bawa turun wahyu ni. Yang bawa turun Quran kepada Nabi adalah malaikat Jibril. Prosesnya lebih kurang 23 tahun. Jibril turun naik daripada langit ke Mekah, langit ke Madinah, turun naik, turun naik 23 tahun. Disebabkan Jibril terkait dengan Quran. Kerja dia bawa wahyu Quran. Maka Allah angkat darjat Jibril menjadi Sayyidul Malaikah. Ketua segala malaikat sebab apa dia berkait dengan Quran Allah akan mulia yang kedua Quran turun dalam dada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Allah angkat Rasulullah menjadi sayyidul anbiya wal mursalin penghulu segala nabi dan rasul sebab nabi terkait juga dengan Quran yang ketiga, bila mana permulaan Quran itu Allah buat turun dalam bulan Ramadhan Maka menjadilah bulan Ramadhan itu Bulan yang paling mulia Sebab dia berkait dengan Quran Dan dia menjadi Sayyidul Syuhur Penghulu segala bulan Lagi apa yang terkait dengan Quran Quran itu turun di tanah suci Makkah dan Madinah. Bumi yang menerima Quran. Makkah dan Madinah. Maka Allah angkat darjat Makkah dan Madinah. Menjadi bandar yang paling suci dalam dunia. Bandar yang sentiasa ada manusia ribuan orang setiap hari. Walaupun tak ada pakej pelancongan yang menarik di situ. Dari segi kalau kita sembah Melancong lah Air terjun tak ada Salji apa pun tak ada tak. Yang ada pada pasir Unta, tai unta Itu saja Tapi orang boleh datang Tiap-tiap hari berduyun-duyun Sebab Berkat Al-Quran Jadi kata ulama Bayangkan Kita ni Manusia-manusia Yang dalam dada kita Ada Al-Quran Agak-agak mulia setara mana kita di sisi Allah Jadi nombor satu Baca Quran Kalau musim-musim Ramadan Kalau mampu kita tak darus Itu kalau mampu lah Tak mampu tak apa Baca je sorang-sorang -so -so -so. Kan tak ada salah Sebab Nabi SAW Setiap kali Ramadan Baginda bertadarus dengan malaikat Jibril Tiap-tiap malam Nabi baca, Jibril semak Jibril baca, Nabi semak nah, Itu special untuk Nabi ya, Dia tiap malam Tadarus dengan Jibril Kita tak apalah Tadarus dengan kawan-kawan Geng-geng surau Adik-beradik kita tak kisah Kadang kita tanya Pasal apa tak Tadarus Saya tunggu Jibril Cermin muka tu Jibril tak kenal ke tidak kita ni kan ha, Jadi tuan-tuan itu nombor satu Yang kedua Jaga lisan Jaga mulut Alhamdulillah Ramadhan kita kurang bercakap okay. Siang pun kurang Malam pun kurang Mungkin malam lebih sikit lah Pasal boleh makan Tapi kalau siang Ramadhan Kita kurang bercakap Sebab penat nak mengumpat pun tak ada mood Eh, okay, pasal Perut lapar Sebab so, itu Allah buat puasa ni Supaya kita lapar Biar nafsu kita tu Meruduh ke bawah Nafsu kita tu turun Jangan naik sangat Jangan hyper sangat Jadi dalam Ramadan pun agama Ajar kita Puasa mulut bukan menahan lapar dahaga makan minum saja tapi mulut dia pun kena puasa jangan cakap benda yang bukan-bukan jangan mengata orang jangan fitnah up, jangan mengumpat jangan itu jangan ini jadi cantiknya orang yang boleh menjaga lisan tapi benda ni susah sebenarnya sebab perangai manusia dia akan selalu nak bercakap Walaupun Rasulullah dah pesan dalam hadis yang lain wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyas siapa yang mengaku beriman kepada Allah dan hari kemudian Tidaklah dia bercakap benda yang baik-baik saja Atau dia ya, Pilihannya dua saja Kalau nak cakap, cakap benda baik tak reti cakap benda baik dia ya. itu saja pilihan yang kita ada <tuh> tapi dah perangai manusia saya kata dah tadi dia suka bercakap kadang-kadang seorang-seorang pun bercakap juga bukan ada orang seorang tengah tidur pun gigau cakap ha, itu perangai manusia so tuan-tuan ibu sekalian kita jaga lisan kita masing-masing yang ketiga Yang dirindui oleh syurga Allah Orang yang Rajin belanja orang makan Orang yang suka Menjamu orang lain makan Terutama orang-orang yang lapar Apatah lagi dalam bulan Ramadan ni Dah kita sponsor Kita belanja Apa sajalah ruang yang boleh Nak dapat pahala ni kita dengan kadar kemampuan kita masing-masing. Kalau kita tengok penajaan-penajaan berbuka dan mori di bandar-bandar besar macam Shah Alam, Subang Jaya, Bangi, Gombaklah. Dia punya rate harga tu memang tinggi ya. Eh? Sebab dia bergantung jamaah di kediaman itu kan okay. saya pergi dekat masjid sini ya eh. Al Falah Subang Jaya USJ 9 satu malam penajaan berbuka dan murid dia 11500 kita dengar-dengar macam nak hitam kan? Okay. Pasal apa mahal macam tu? Ramai Sekali buka mungkin 3, 4, 500 orang Barang pula hari ni dah mahal dah Jadi kos tu agak tinggi tapi walaupun sebelah ribu, lima belah ribu, belah masjid Hasanah bagi belah ribu, enam belah, tujuh belah ribu, penuh orang sponsor tiap-tiap malam. Pasal apa? Orang tahu pahala dia Jadi kalau kita tak daya banyak-banyak dia tu tak apa. Petang-petang pergi bazar Ramadan, belilah tepung pelita tu lebih sikit. Walaupun tepung pelita dan lain harga saya intai-intai tadi lima ketul rm minggit. Mampu je tak ketul di minggit. Tahun lepas, empat minggit lima ketul. Lepas rupang ke, tu tahun ni dah naik dah seringgit. Jadi tuan-tuan, kita beli lebih atau pikiran tak? Dapat pahala Memberi makan. Yang Nabi kata bagi makan orang yang berpuasa, pahala dia semua kita sedut tak? Dapat pahala orang tu pun dapatkan kita juga. Ha, jadi peluang ni kena ambil Kena cari Sebab orang yang suka menjamu orang lain makan Ini perangai Nabi dan Rasul Nabi-Nabi dan Rasul Mereka suka jamu orang makan Cari tetamu datang ha, kan? buat Sebab itu kalau tuan-tuan ingat Arwah Abang Boce Masa dia meninggal Dia gombak Dia memang orang gombak saya batu enam, dia batu sepuluh Jadi Yang kita jadi heran tu Masa dia meninggal tu kan ramai orang datang Penuh masjid Zakaria batu lapan setengah Gombak tu orang solat jenazah Penuh macam Solat Jumat Yang lebih hebat tu Yang datang tu ramai asatis Ramai ustaz yang datang Padahal bukan ada kena-kena pun Pelawak dengan ustaz tak ada kedai-kedai Tapi tak tahu pasal apa orang boleh ramai Seramai itu Jadi bila lepas ke bumi Selesai semua, beberapa hari kemudian Barulah terbuka Cerita dia satu per satu lah Dia ni jenis Suka belanja orang kat kedai Kalau dia pergi minum Kedai mama malam-malam Habis tu nak bayar, dia bayar Satu kedai Bukan satu meja sebelah Satu kedai dia bayar Pening mamah tu kira Satu meter tu satu meja kan? Allah buat buat Pemurah kan? Suka berani orang makan So itu bila dia meninggal Ramai orang baik kan? Kan? Okay. Padahal tak ada pertalian apa pun kan? Tak ada sedara maru Sedara Islam ni kan? Tapi nak cerita orang yang suka Jamu orang makan ni kan? Allah suka Syurga pun suka Dan yang terakhir tuan-tuan Yang keempat Orang yang rajin berpuasa Puasa ni Yang kita sedang buat adalah puasa wajib Bulan Ramadan Nanti akan datang selepas ini Puasa-puasa sunat dia bagi. Puasa Ramadan insya Allah ramai orang boleh puasa Sebab Ia satu kewajipan Ada tekanan untuk kita buat kalau aku tak puasa saja-saja Aku berdosa Tapi bila dia puasa sunat ni Susah nak buat Tuan-tuan tunggu syawal nanti Orang Melayu sebut puasa enam Enam orang je puasa ha, Nama pun puasa enam kan? Okay? Susah kan tak? Hari pertama Yelah hari pertama syawal tak boleh puasa lah Harap, eh? hari kedua Tobat tak kan boleh tapi kalau orang tua, -tua kita Hari-hari kedua dia start berpuasa, puas kan? oh, dulu, dulu nah, Jadi tuan-tuan Orang yang rajin berpuasa juga Mereka adalah Calon-calon syurga Allah Jadi empat golongan tadi Ahli Al-Quran Yang jaga lisan Yang suka belanja Orang makan, jamu orang makan Dan yang rajin berpuasa Inilah golongan-golongan yang dicintai dan dirindui oleh syurga Allah Subhanahuwataala. Dan mudah-mudahan saya tuan-tuan ibu-ibu sekalian kita termasuk dalam golongan-golongan ini. Dan apa yang paling penting teruskan beramal, teruskan berdoa. Moga-moga Allah hadiahkan kita Ramadan sebulan penuh tahun ini dalam keadaan sehat wal afiat insyaallah amin ya rabbal alamin wallahu taala a'lam ada lebih kurang 45 saat lagi untuk saya saya bukan tipu <tuh> saya pasang timer takut terajar masa baik jadi tuan-tuan dalam setengah minit satu dua perkongsian ringkas saya minta laluan malam ni saya bawa tabung untuk tabung kebajikan dan pembinaan kompleks tahfiz. Sahabat saya di kampung Sungai Pagi Behram. Tabung muslimin dekat belakang atau kursi hitam kat luar. Tabung muslimat kita dah bagi tadi. Terima kasih yang dah menyumbang. Kalau ada terbawa rm dua boleh bubuhlah. Kalau tuan-tuan tak buat duit tak apa QR code ada. Ha, tak apa tu bukan makna selamat ha, Lega Tak, iPhone bawa eh ha, Jadi boleh scan juga Dan yang kedua tuan-tuan Saya ada buat juga infak untuk nasi sabil Di kota Mekah Maksudnya kita kumpul duit daripada sini Kita hantar ke Mekah Sahabat saya urus Dia beli nasi Arab Nasi ayam mandi dengan air Satu set dan kalau Ramadan ni insyaAllah lah kita Hedarkan ketika nak berbuka tu, Kepada orang yang Ulang-alik masjidil haram InsyaAllah Yang tu harga dia satu pack 17 ringgit Yang tu jangan masuk dalam tabung tu atau kena hasil Sama ada tuan-tuan bagi cash kat saya Atau tuan-tuan ambil nombor telefon saya Dekat tabung tu Atau nanti saya belas dekat saudara Naim Satu headline dia Nanti boleh tembak dalam grup surau, Insya insyaAllah Baik itu saja terima kasih. Selamat meneruskan ibadah Ramadan. Mudah-mudahan Allah berkati kita. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah alazim. Di walakum alaikum warahmatullahi wabarakatuh.